pada pada pagi ini pada malam ini dan mudah-mudahan uh, kita dapat hadir bersama-sama secara hybrid ada yang di di Andur Rahmat dan juga di uh, di rumah masing-masing insyaallah mudah-mudahan kita menyambung uh, usrah kita untuk siri uh, bersama-sama dengan Fadhil Ustaz Muhammad Nasir Atap ya yeah, untuk bicara harakahlah ya yeah. maknanya perbincangan-perbincangan uh, bersifat haraki untuk kita melihat dan menelusuri pemikiran dan juga perkara-perkara yang berkaitan tentang uh, dakwah dan juga harakah, eh, perjuangan dan sebagainya. Jadi insyaAllah mudah-mudahan kita dapat memanfaatkan eh, uh, segala ilmu dan juga maklumat yang akan dikongsikan oleh Fadhil Ustaz. Mudah-mudahan kita dapat sama-sama uh, mengupasnya dan juga mem memanfaatkan ilmu yang akan disampaikan. Jadi uh, tanpa melengahkan masa, insyaAllah uh, pada malam ini juga selepas uh, Ustaz Nasir membentangkan, kita akan bagi ruang sedikit kepada Tuan Haji uh, Hailani. Eh. Ada sedikit pembentangan ringkas katanya tadi berkaitan tentang maklumat syariah uh, yang, di, yang dimaklumkan telah yang dibentangkan oleh uh, almarhum malhum Datuk-Datuk Sadiq lah. Jadi insyaAllah kita dengar selepas daripada sesi uh, Ustaz Nasir. Jadi tanpa melengahkan masa, saya ingin menjemput kepada Ustaz um, Nasir untuk meneruskan uh, siri uh, bicara harakah kita. Silakan Ustaz. al Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya ucapkan terima kasih kepada Ustaz Hasri Harun selaku moderator pada malam ini. Para pimpinan yang saya kasihi sekalian, para asatizah, para senior yang كان رحمة الله سبحانه وتعالى عافيتان وأتسموه إن شاء الله بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ووله اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا Innaka antal al alimul hakim, ولا حول hawla قوة la quwwata illa billahi al-alim al-azim. Tuan-tuan dan puan-puan -tuan yang dirahmati oleh Allah SWT sekalian, Alhamdulillah, semalhamdulillah, bersyukur kepada Allah SWT. Pada malam yang penuh dengan keberkatan ini, kita dipertemukan oleh Allah SWT. Seperti yang dinyatakan tadi oleh Al-Fadhil Ustaz Hasri kita, bahawa pertemuan kita ini dalam rangka membicarakan hal-hal yang berkaitan dengan harakatul da'wah ataupun gerakan dakwah. Dan setiap kita harus menyadari bahawa diri kita ini adalah ad-da'i ila Allah. Mana orang-orang yang menyerukan kepada Allah Subhanahu wa taala dan sentiasa merasakan adanya intisab ataupun hubungan kerohanian kita hubungan pemikiran kita, hubungan gerakan kita itu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena Rasulullah SAW alaihi wasallam menyatakan ad'u ila Allah ala basiratin ana wa ba Aku menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala berdasarkan kepada basirah ataupun berdasarkan kepada hujah aku dan orang-orang yang mengikuti aku dan kita harap kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita termasuk dalam kalangan orang-orang yang mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lahir dan batinnya insyaallah. Dan uh, bermula malam ini saya nak membincangkan satu karya iaitu Maqasidus Salah ataupun matlamat-matlamat sembahyang. Bahasa kita kita sebut sembahyang. Kalimat sembahyang tu pun telah mengalami proses islamisasi pengislaman daripada konteks asalnya dahulu pada zaman Hindu Buddha. Sembah tu maksud menyembah lah. Hiang, hiang tu maksudnya tu Tuhan. Jadi sembah yang menyembah tu Tuhan. Sebab tu kalau kita, itu mungkin saya tak pasti sebab mana hiang tu bahasa Sanskrit ataupun dia bahasa Melayu purba tapi itulah asal makna perkataan hiang. Sehinggalah kemudian datangnya Islam Uh, kita mengenal kalimat solat dan sembahyang tadi itu kita sesuaikan dengan konteks tauhid, konteks keislaman maka sembahyang itu artinya solat-solat tu merujuk kepada kepada sembahyang. Jadi maka seduh solah ataupun objektif-objektif uh, solat ataupun matlamat-matlamat uh, sembahyang ini adalah antara karya yang di tulis oleh al-imam Izuddin bin Abdissalam rahimahullah yang terkenal dengan panggilan Sultanul Ulama. Maknanya sultan ni maksud penguasa para para ulama. Ini suatu yang luar biasa. Saya ingat antara tokoh yang sering dipetik juga oleh almarhum Datuk Dr. Sidik Fadil rahimahullah ialah al-imam Izuddin bin bin Abdissalam. Dan dalam bidang maqasid syariah dalam bidang uh, kawan dalam bidang fiqh secara umumnya dan khususnya dalam mazhab Syafi'i al-Imam Izzuddin bin Abi Salam ini menjadi uh, rujukan adapun nama beliau uh, secara kita berkenalan dahulu eh dengan Imam Izzuddin bin Abi Salam uh, kalau kita nak tengok dalam Wikipedia pun ada okey nama Izzuddin tu sebenarnya gelaran beliau Nama sebenar beliau ialah Abdul Aziz. Nama sebenar dia ialah Abdul Aziz. Kalau dalam Wikipedia Arab tu, ditulis Abu Abu Muhammad Izzuddin Abdul Aziz Ib, Ibni Salam bin Abil Qasim bin Hasan As-Sulami As-Syafi'i. Abu Muhammad tu kunyah dia, bapa kepada Muhammad. Izzuddin itu dia punya gelaran, maksudnya kemuliaan ataupun kemegahan agama. Abdul Aziz nama dia Abdul Aziz bin Abdul Salam bin Abil Qasim bin Hasan As-Sulami As-Syafi'i. Uh, beliau hidup dari tahun 577 Hijrah bersama dengan tahun 1181 Masihi hingga tahun 660 Hijrah hingga tahun 1262 Masihi. Dan beliau dikenali dengan uh, Sultanul Ulama wa Ba'i'ul Muluk wa Syekhul Islam. Sultanul Ulama maknanya penguasa sultan bagi para ulama kemudian Waba'i'ul muluk dia menjual raja-raja dia ada uh, kaitan dengan raja-raja yang memerintah di zaman beliau tu daripada dinasti mamluk mamluk ni maksudnya hamba jadi dinasti mamluk ni terbentuk daripada tentera-tentera uh, yang rata-ratanya daripada mantan hamba yang telah dilatih untuk menjadi raja uh, menjadi apa hamba-hamba uh, yang telah dilatih untuk menjadi tentera sehingga mereka menjadi begitu kuat dan menjadi berkuasa dan di antara mereka ada yang menjadi raja jadi untuk maka Imam Izzuddin Abdul Salam menyerukan kepada raja-raja supaya dirinya tu ditebuskan dia kena dijual mana ditebuskan supaya maknanya dia menjadi seorang raja yang raja yang merdeka tu kita boleh tengoklah dalam karya-karya berkaitan dengan Imam Izzuddin Abdul Salam dan juga dikenali dengan Syaikhul Islam dia seorang yang alim qadi Wadih maksudnya hakim. Mahir dalam bidang fiqh, usul fiqh, tafsir, lorah. Dan uh, dinyatakan di sini, Wa balaqa uh, rutbatal ijtihad. Maknanya dia sampai kepada darjat. Darjat ijtihad. Dia salah seorang daripada mujtahid. Dalam mazhab syafi'i itu sendiri. Uh, apakah kemasyuran beliau? Kita ringkaskan saja tentang beliau ni. Beliau ni terkenal syuhrah, sebab usyuhrah ataupun sebab-sebab kemasyuran beliau ni ialah kerana beliau ni seorang yang sangat tegas dalam menasihati pemerintah. Munasahatul munasahatul hukam kemudian tegas dalam melakukan al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar dan di antara murid-murid beliau yang termasyhur ialah anak beliau sendiri Abdul Latif bin Al-Iz bin Abdul Salam kemudian Imam Daqiqul Aid Al-Imam Daqiqul Aid Kemudian Abu Syamah Al-Maqdisi, Abdul Rahman bin Ibrahim Al-Fazari dan yang lain-lain. Antara karya-karya yang ditulis oleh Imam Isuddin bin Abdul Salam ialah Qawaidul Ahkam, Kemudian Al-Bayan fi Bayani Adilatil Ahkam, Kashful Asrar an Hukmit Tuyuri wal Azhar, Mukhtasar Sahih Muslim, Fawaid Mushkilul Quran, Al-Farqu Bainal Iman wal Islam. Dan beliau meninggal pada tahun 600 60 Hijrah 660 Hijrah bersamaan dengan tahun 1262 Masihi pada hari yang ke-10 daripada Jamadil Ula eh, Jamadil Awal di Kaherah eh, di Kaherah Baik, kitab beliau ni uh, Maqasidus Salah ini sebenarnya adalah uh, sebahagian daripada sebuah himpunan kitab beliau yang dipanggil Maqasidul Ibadat Maqasidul Ibadat dalam kitab Maqasidul Ibadat ni, selain daripada disebutkan tentang Maqasidus Salah, Maqasid Salat, dia ada juga bahagian menceritakan tentang Maqasidus Saum ataupun uh, maks apa nama objektif-objektif puasa yang mana kitab ni sudah pun diterjemahkan oleh Institut Darul Ihsan. Boleh kita dapatkan. Dan juga ada satu bahagian berkaitan dengan Maqasidul Hajj atau Manasikul Hajj, Manasik Haji. Ya. Baik, Pertama kita lihat dahululah tentang solat ni secara umum eh. Jadi solat ni adalah suatu ibadat yang sangat tinggi kedudukannya dalam dalam Islam. Dan solat fardu tu kita tahu sebagai uh, rukun kedua daripada rukun-rukun Islam. Dan nah, kalau kita perhatikan hukum meninggalkan solat ini semua sedia sedia maklum kalau meninggalkan solat fardu ni memang berdosa besar. Kalau sekiranya dia dia dalam keadaan malas ataupun berat nak melakukan solat kemudian meninggalkan solat tanpa tanpa ada terdetik dalam hatinya mengingkari kewajibannya. Tapi kalau sekiranya sudah mengingkari kewajiban solat maka sudah pasti uh, kedudukan orang tukufur, kufur. Dan kalau kita lihat dalam kitab, -kitab fik bila kita rujuk contohnya dalam bahagian jinayat berkaitan dengan apa nama hukum-hukum jenayah ada satu bab berkaitan dengan hukum tarikus solat. Hukum bagi orang yang meninggalkan so, solat. Dan begitu berat bagi orang yang meninggalkan solat ini, kalau sekiranya malas dia nak mendirikan solat, maka hukumnya itu boleh membawa kepada hukum mati. Lah. hukum di hukum dibunuh. Jadi begitu beratnya urusan solat tu dalam pandangan pandangan Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam satu dalam salah satu sabda baginda menyebutkan ma bainal abdu wal kufru as salah Apa yang memisahkan seorang hamba dengan kekufuran itu adalah solat. maknanya selepas syahadatain. Syahadatain itu sebagai petunjuk bahawa dia telah masuk Islam. Tapi apa sesudah syahadatain? iaitu mendirikan solat. Kerana itulah mengapa orang-orang munafik orang munafik di Madinah yang batinnya itu jelas kufur tapi menzahirkan Islam tetap mendirikan sembahyang semasa di Madinah mereka tak ada pilihan sebagai menzahirkan diri sebagai Islam mereka mesti tunaikan solat tetapi dalam al-Quran Allah Subhanahu taala sebut iza qamu ila solati qamu kusala yurauna nas wa la Allah illa qalila apabila mereka iaitu orang-orang munafik ini bangun Mendirikan solat, mereka bangkit Atau bangun dalam keadaan yang berat Dalam keadaan yang malas Artinya apa? Batin mereka tu sebenarnya tak nak solat Tapi terpaksa so, Solat, kenapa? Itu petunjuk bahawa dia seorang Muslim Jadi dia bangun Solat tu dalam keadaan malas Dalam keadaan berat, semata-mata nak riak Ataupun semata-mata nak Menunjuk kepada orang ramai Iaitu kepada orang-orang mukminin yang ada di Madinah waktu itu Supaya orang mukmin tadi kata, oh ni orang Islam. Sebab dia semayang dengan kita. Walaupun dalam hati itu mengingkari dan mengendustakan Islam. Kemudian, wala yazkurun Allah illa qalila. Dan mereka ni tidak mengingati Allah SWT, melainkan terlalu sedikit. Dalam tafsir Ibn Qasir, Imam Ibn Qasir menyatakan bahawa mereka ni, solat mereka ni, mereka tunggu. Tengok matahari lah. matahari. Matahari tu dah betul-betul hujung, tinggal lagi mungkin beberapa minit untuk Waktu, baki waktu tu, maka mereka cepat-cepat bangkit mendirikan solat dan mereka bangkit semayang seperti, disebutkan seperti ayam. Ayam, kalau kita tengok ayam patut jagung. Dengan begitu pantasnya. Apa yang disebut oleh Rasulullah SAW? Rasulullah SAW kata apa? Tilka solatul munafiq. Tilka solatul munafiq. Tilka solatul munafiq. Tiga kali. Yang demikian itulah solatnya orang munafik. Yang demikian itulah solatnya orang munafik dan demikian itulah solat orang munafik. Sebab itu dikatakan wala yazkuruna wala yazkuruna Allah illa qalil. Mereka tak dapat ingat Allah melainkan sedikit sekali. Kenapa? Waktu mereka mendirikan sembahyang tu sangat suntuk. Dan dalam surah Al-Maun Allah SWT juga menceritakan dalam konteks yang serupa Ara'aita allazi yukazibu bid-din fazalika allazi al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin Al-lazina hum an salatihim sahun. Disebutkan, Al-lazina hum yura'un maun Maksudnya, celakalah. Kita ambil yang separuh bawah, bawah tu. Maka celakalah orang-orang yang bersolat. Dia tak sebut orang-orang yang mendirikan solat. Tapi dia sebut orang-orang yang bersolat. Fawaidulil musallin al-lazina an solatihim sahud. Yang mana mereka itu lalai daripada mendirikan solat mereka. Ini ada perbezaan bila kita sebut fi solatihim dengan an solatihim. An solatihim ni maksudnya di, mereka ni memang betul-betul lalai daripada mendirikan semayah. Sehingga mereka solat itu betul-betul hujung waktu ataupun terlepas daripada waktu. Sebab tu ada uh, salafus salih kita menyatakan nasib baik Allah SWT tak menyatakan fi salatihim sahu. Ha. Wa ha. wailul lil musallin allazina hum fi salatihim sahu. Nasib baik tak fi salatihim. Kerana kalau fi salatihim tak, tak ada di antara kita yang yang terlepas. Jujurlah lah maknanya jujur. Maknanya kita ni kalau dalam solat kita ni kadang-kadang apa nama terleka, terlalai, terlupa. Itu biasalah. Eh, nasib baik Allah Ta'ala tidak menyebut fi solatihim. Tetapi disebutkan sebutkan an solatihim iaitu orang yang menunda-nundakan mendirikan solat tu sehingga terlepas wa waktu. Tanpa sebarang apa dia kata alasan-alasan yang syar'i. Wa allazina hum yuraun. Ha, ini salah satu sifat orang-orang uh, munafik tadi mereka itu riak. Makna riak tu menunjuk-nunjuk dalam melakukan so solat. Jadi kita boleh bayangkan dalam keadaan masyarakat kita hari ini, Ramai yang mengaku dirinya tu muslim tetapi tidak mendirikan so solat lebih dahsyat daripada orang-orang munafik bukan kita nak kata dia munafik selama dia tidak mengingkari apa urusan solat dia tidak boleh dikatakan kufur apabila dia mengingkari barulah dikatakan ku kufur tetapi bayangkan keadaan masyarakat yang mana solat tu dipandang remeh dipandang remeh sedangkan solat ni dalam pandangan Allah dan Rasul itu sangat besar sehingga kan awwaluma yuhasabu bihil abdu perkara pertama yang dihisab oleh Allah Subhanahu taala nanti di akhirat di padang mahsyar nanti ialah as-solah solat dia ada dua hadis satu dibuatkan perkara pertama yang dihisab oleh Allah taala di padang mahsyar nanti ialah solat dan satu lagi ialah perkara pertama yang dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala nanti ialah urusan darah jadi dalam syarah-syarah para ulama sebutkan yang berkait hubungan hamba dengan Allah hablum minallah perkara pertama yang dihisap tu solat. Adapun yang berkait dengan hubungan kita sesama manusia hablum minannas atau maknanya sesama haiwan ke apa kan. Maka itu adalah da, darah. Jadi darah tu berkait dengan hubungan sesama mak, manusia. Dan Nabi SAW menyatakan bahawa uh, man disebutkan dalam hadis Nabi SAW Siapa yang solatu imaduddin. Solat itu adalah tiang agama. Faman aqama faqad aqama ad-din wa man taraka faqad hadama ad-din. Siapa yang siap solat itu adalah tiang agama. Siapa yang menegakkannya atau mendirikannya maka dia sebenarnya telah mendirikan agama atau menegakkan agama dan siapa yang meninggalkannya maka semuanya dia telah meruntuhkan agama. Jadi kita boleh bayangkan dalam satu zaman di mana masyarakat sudah mengabaikan solat Berapa ramai orang yang bekerja secara tak langsung ke arah meruntuhkan ag meruntuhkan agama. Sebab tu dalam satu hadis yang diriwayatkan uh, oleh Imam Al-Bayhaqi setengah mengatakan bahawa ini adalah hadis Rasulullah yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali dan setengah mengatakan bahawa dia adalah kata-kata Sayyidina Ali. Disebutkan yushiku an 'ala an-nasi zaman akan sampai kepada satu akan sampai satu zaman kepada manusia la yamqa min al-islam illa smuhu. Islam tu hanya tinggal nama saja. Wala min al-Qur'ani illa rasmu. Al-Qur'an tu hanya tinggal tu tulisan. Masajiduhum amiratun wa hiya khurabun min al-huda. Masjid-masjid mereka itu tersergam indah, hebat, besar-besar. Tapi khurabun min al-huda, kosong daripada hidayat. Tidak menjalankan fungsinya dengan dengan benar. Kosong daripada hidayat. Mana solat jamaah itu sudah tidak berapa makmur, tak ramai sangat dah. Kemudian wa ulama uhum syarrum man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitnah wa ta'ud. Dan ulama mereka ialah sejahat-jahat makhluk yang ada di bawah langit daripada mereka munculnya fitnah dan akhirnya fitnah itu kembali kepada mereka. Ertinya ramai zaman itu ulama usu, ulama-ulama yang ulama-ulama jahat. Ini adalah suatu keadaan yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi salah satu disebutkan di situ dia apa? Masjid-masjid mereka tersergam indah, besar-besar. Tapi kosong daripada hidayah. Maksudnya tidak dimakmurkan dengan dengan benar. Sebab itu Syekh Syed Hawa rahimahullah dalam salah satu tulisan dia, yang saya baca. Kalau kita nak tahu bahawa dalam satu-satu masyarakat itu ramai orang soleh, maka kita lihat sejauh mana makmurnya solat di apa masjid-masjid mereka. Ataupun musolah-musolah mereka. Jadi kita tengoklah. Kita nak buat pemantauan. Kita perhatikan surau di satu-satu taman ataupun di satu-satu kawasan. Kita tengok macam mana kegiatan surau tu ataupun masjid tu makmur tak pertama asasnya solat jemaah. Kedua dengan majlis-majlis ilmu, majlis-majlis zikir, tilawatul Quran, tadarusul Quran di dalamnya itu kita makmur tak. Maka Syekh Said Awrahimullah kata itu petunjuk kepada ramainya orang soleh dalam kawasan tersebut. Maka tak heran tuan-tuan kalau kita lihat sahabat-sahabat kita contohnya dalam jamaah atau tabligh mereka begitu beri perhatian Maknanya ini satu jasa mereka lah. Menarik orang kepada kepada masjid-masjid, kepada surau-surau. Kerana mereka melihat bahawa urusan pertama yang harus diselesaikan adalah solat. Sehingga kalau ada orang disebutkan, kalau saya nak berubah, saya ni dulu orang ahli maksiat, saya ni fasik, saya ni dulu banyak buat dosa, kat mana saya nak mula dahulu betul untuk betulkan diri? Mana setelah dia bertawabat, kat mana dulu nak betulkan diri? Maka ulama' sebut, eh, mulakan daripada solat. Mulakan daripada membetulkan solat membetulkan solat. Dan solat ni bukan hanya ritual. Solat ni bukan hanya form. Bukan hanya formaliti dan dia bukan ritual yang merupakan gerakan-gerakan zahir tetapi solat itu adalah spiritual. Ada aspek spiritual dia. Dia adalah dialog langsung ataupun munajat langsung kita dengan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga dalam satu hadis katanya qasamtu solah baini wa baina abdi Uh, maknanya aku membahagikan solat sebahagiannya untukku dan sebahagian untuk hamba ku. Maka berlaku dialog. Bila kita ucap Alhamdulillah Allah Ta'ala menjawab begini. Bila kita suat apa Ar-Rahmani Rahim Allah Ta'ala menjawab begini. Maliki Yaumiddin Allah Ta'ala menjawab begini. Sebab itu Iqbal, Alamah Iqbal atau Muhammad Iqbal dia kata jalan yang paling dekat untuk kita apa nama mencapai Tuhan. Kod-angkod mencapai Tuhan. Kata, Tuhan tu kita tak dapat capai lah. Tudrikul Aksar. Dia tak dapat dicapai dengan panca indera kita. Tapi bagaimana rohani kita dapat berhubung dan merasakan adanya Allah SWT ialah melalui isol, melalui solat. Sebab tu Imam Ahmad Sir Hindi, seorang ulama sufi pembaharu daripada India, kurun ke kurun ke 11 hijrah, mengatakan bahawa solat itulah adalah induk ibadat. Maka tak tak peliklah apabila Allah Ta'ala menjemput baginda Rasulullah SAW ke apa nama Sidratil Muntaha dan ke Arash. Maknanya bukan mentaklifkan solat bagi kita kita melihat tu betul ya taklif betul taklif tapi ada satu benda lagi iaitu menghadiahkan solat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ahmad uh, Syebuddin Sa'id Nursi contohnya dia kata apa uh, bacaan tahiyat kita at tahiyatus uh, tahiyat kita tu itu adalah sebenarnya ucapan yang diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kepada Allah subhanahu wa ta'ala semasa di malam mi'raj. Di mana ketika Nabi SAW berhadap kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ini jangan kita fahami dalam konteks berhadap jisim dengan jinsim. Maksudnya Allah subhanahu wa ta'ala kerana Allah ta'ala ni dalam ikhtiqat kita ala sunnah jamaah tidak bertempat. Tidak bertempat. Situasi yang dialami Rasulullah tu bila kaif kita tak dapat nak ceritakan, tak dapat nak gambarkan. Itu adalah situasi yang hanya diketahui oleh Allah dan Rasulnya. Tapi Syekh Said Nursi dia kata apa? Bila Nabi SAW, Nabi SAW memulakan ucapannya surat at, ha? at Salawatul Mubarakatul, ha? mubarakatul Salawatul Tayyibatul Lillah Kemudian Allah SWT menjawab Assalamualaikum wa rahmatullahi Warahmatullahi Wabarakatuh Lalu dijawab pula oleh Rasulullah SAW Assalamualaikum Wa ala ibadillahi Hissali Jadi Salat itu benarlah kalau disebutkan oleh sebahagian oleh orang-orang soleh dia kata apa as-salatu mi'rajul mu'min solat tu adalah mi'rajnya orang-orang ber beriman dan nabi SAW alaihi kata quratu aini fi solah sejuk hatiku sujuk sejuk pandanganku rasa tenang rasa damai jiwa dan perasaanku tu di dalam solat di dalam solat dan macam mana kita nak dapat solat yang sifatnya quratu ain tu maka kita kena faham solat tu bukan hanya kita dah sebut tadi bukan hanya aspek ritual, bukan hanya form, bentuk, tetapi dia ada spiritual dia, dia ada substance dia, dia ada essence dia. Dan dia ada objektif, dia ada makasid dia. Maka kerana itulah Syekh Izzuddin bin Abdul Salam, dia menulis buku berkaitan dengan makasidul solat dan dalam buku ini, dia tidak menceritakan bagaimana nak dirikan solat. Kerana buku, cerita macam mana nak dirikan solat tu kita boleh baca dalam kitab fiqah. Tapi kat sini dia nak cerita apakah rahsia-rahsia dalam beberapa perbuatan solat. Dia tak cerita semua tapi dia cerita beberapa perbuatan solat. Jadi dia sebutkan di sini, saya saya cubalah terjemahkan langsung. Boleh jadi terjemahan saya ni ada silap dan buku ini tuan-tuan, kalau mana yang boleh berbahasa Arab boleh di-download sebenarnya. Tulis saja maqasidul ibadat PDF dia ada. Dalam bentuk PDF boleh di-download. Bismillahirrahmanirrahim. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم تَسْلِيمًا بقال الشيخ الفقيه الإمام العالم الصدر المفتي الفاضل شيخ الإسلام عز الدين أبو محمد عبد العزيز بن عبد السلام بن أبي القاسم السلمي الشافعي تولاه الله بالحسنى ورتبه بالتقوى telah berkata syekh al-faqih yang faqih yang sangat mendalam ilmunya mayuridillahu bihi khairan الدين Siapa yang Allah Ta'ala mahu berikan kepadanya kebaikan di dunia maupun di akhirat, yufakih hufidin, Allah Ta'ala jadikan dia fakih. Fakih maksudnya betul-betul memahami dengan benar dan mendalam akan urusan agama. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Sayyidina Umar bin Al Khattab radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu pun kata dia kata ketika dia datang ke pasar bila dia tengok di pasar ada orang-orang yang tak tak berurus niaga, tidak bermuamalat dengan benar. Maknanya menyimpang daripada aturan syariat, maka Sayyidina Umar kata jangan masuk dalam fasa kami ni melainkan orang-orang yang memahami ah, memahami urusan agama. Ini dalam urusan muamalat tu asasnya tu fik lah. Sesuatu sebab itu dalam fik salah satu bidangnya itulah adalah uh, muamalat. Jadi qala Syekh Al-Faqih seorang syekh yang sangat faqih Al-Imam Al-Alim seorang imam yang berpengetahuan As-Sadrul Mufti Al-Fadil seorang pemimpin mufti yang mulia Syekhul Islam Syekh Syekhul Islam ni maksudnya Syekhul Islam ni kedudukan yang tinggi, gelaran yang tinggi bagi dianggap pemuka para ulama. Kalau dalam kerajaan Turki Osmania ada jawatan Syekhul Syekhul Islam. Eh? Kalau kita ke Turki tu tak jauh daripada makam siapa nama ni? Ahmad Ammar, apa anak kepada presiden kita. Ada satu tempat di situ makam Syekh Agus Su'ud, so Syekhul Islam Agus Su'ud, so salah seorang daripada salah seorang daripada uh, pemimpin apa apa Syekhul Islam dalam kerajaan Turki Uthmaniyah. Boleh Google lah tengok senarai Syekhul Islam. Yang terakhir yang terkenal ialah Syekh Mustafa, Syekh Mustafa Sabri. Syekh Mustafa Sabri ini dia hidup di penghujung era Uthmaniyah dan uh, dia berhadapan dengan gerakan sekularisasi pada waktu itu dan dia juga nak dibunuh. dia nak bunuh, dia diburu, dia lari daripada Turki kerana diburu oleh rejim sekular waktu itu dan dia larilah merata tempat. Antaranya dia pergi ke Balkan. Balkan kawasan Bosnia Herzegovina. Finally dia sampai ke Mesir. Jadi di Mesir, dia menetap di Mesir sehingga akhirnya dia meninggal di di Mesir. Dia sangat aktif dan juga sangat keras mengkritik sekularisme yang mengancam pada waktu itu di samping Syekh Badi Zaman Said Nursi. Cuma Syekh Badi Zaman Said Nursi dia membentuk gerakan. dia membentuk gerakan berbeza dengan Syekh Mustafa Sabri. Syekh Mustafa Sabri dia meninggalkan tu tulisan kitab Mauqiful Aql ada ada dalam 4 jilid. Sangat menarik. Itu menunjukkan keluasan ilmu Syekh Mustafa Sabri dalam falsafah pertama agama Islam itu sendirilah ilmu kalam, Falsafah Islam. Dan satu lagi, penguasaan dia terhadap falsafah barat. Yang menjadi rujukan bagi sekularisme itu sendiri. Dia membaca karya-karya Emmanuel Kant, Descartes, uh, Hume, David Hume, uh, penama Hegel, Schelling, Fichte, dan ramai lagi lah tokoh-tokoh falsafah. Herbert Spencer ada. Dia petik. Itu satu yang luar biasa. Dan dia hidup sezaman dengan Syed Muhammad Abdul juga. Dia meninggal saya tak ingat. Tahun 1900 berapa eh. Maknanya selepas selepas tahun 1900 lah. Timbalan dia ataupun naib dia namanya Sheikh Muhammad Zahid Al-Kawthari. Juga diburu. Akhirnya dia pergi ke Syria dan di Syria dia akhirnya pergi ke Mesir dan di Mesir dia meninggal di Mesir. Sheikh Musafa Sabri dan Sheikh Muhammad Zahid Al-Kawthari ni timbalan dia. Murid dia yang terkenal ialah Sheikh Abdul Fattah Abu Ghuddah yang merupakan muraqib am ikhwanul muslimin di Syria. Kalau kita type ikhwanul muslimin di Syria yang kita biasa kenal tokoh-tokoh dia Said Hawa, Mustafa Sibai dan beberapa orang yang lain. Tapi muraqib am dia waktu itu ialah uh, Syekh Abdul Fattah Abu Udah yang juga merupakan guru kepada Maulana Salman al nadwi uh, Hafizahullah. Baik. Jadi Syekhul Islam ni suatu gelaran ataupun jawatan yang besar menunjukkan keutamaan dia di dalam pengetahuan Islam. Dan ada beberapa orang yang dipanggil dengan gelaran Syekhul Islam. Contohnya Syekhul Islam Zakaria Al-Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Kalau di alam Melayu kita di tanah Melayu kita ni dahulu di Kedah sebelum ada jawatan mufti jawatan tertinggi dalam agama Islam ni juga dipanggil Syeikhul Is Syeikhul Islam. Antaranya yang yang terkenal tu ialah Syeikhul Islam Ahmad uh, Wan uh, Wan Sulaiman bin Wan Sidi. Wan Sulaiman bin Wan Wan Sidi. Dia dia sezaman dengan uh, Tuan Husin Kedah. Tuan Husin bin Nasir al qadahi dan mereka tu ada ada perdebatan lah pada zaman mereka tu wallahu taala jadi Syekhul islam dia digelar Syekhul islam izuddin uh, seorang apa nama pembes, uh, kemuliaan bagi agama Abu Muhammad Abdul Aziz bin Abdul Salam bin Abdul Qasim As-Sulami Syafi'i tawallahu Allah bil semoga Allah taala melindunginya dengan kebaikan wa rattabahu bit dan mempertingkatkannya dengan ketakwaan Men apa mem, memertabatkannya dengan ketakwaan kaedah. Ada satu kaedah. Maksudul ibadat kulluha at-taqarubu illallah azawajallah. Apakah dia objektif ibadat semuanya? Apa pun ibadat. Daripada solat, zakat, puasa, haji, jihad, dakwah. Kerana kita ni ada, kita ibadat ada ibadat mahdoh, ada ibadat gaya rumah, mahdoh. Dan bagi kita kaum kaum mukminin seluruh hidup kita tu seharusnya menjadi ibadat. Kerana dalam Solat kita pun kita menyatakan hal itu. Ikrar mukmin. Saya ingat ikrar mukmin masa saya ziarah ke saya ziarah ke mana ni? Saya, saya ingat kat Diniah Putri di Padang Panjang tu dia tulis. Tak siap saya dia tulis itu ikrar mukmin ataupun di Sungai Cincin. Saya tak ingat tapi ada tertulis di Sungai Cincin kat Masjid Sungai Cincin tu ada tertulis tu ikrar mukmin. Apa dia? Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi kita warga Malaysia ada ikrar, ikrar rukun negara kita. Maka kami rakyat Malaysia Tapi bagi mukmin apa ikrar itulah setiap kali kita mendirikan solat bagi mazhab Syafi'i itulah doa iftitah dia. Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya solat aku. Solat dulu tak letak situ. Kemudian wa nusuki ibadat aku. Mana daripada seluruh ibadat yang paling Untama dia letakkan pertama tu solat, kemudian ibadatku, kemudian hidup dan matiku kerana Allah Subhanahu SWT. Dan boleh kita faham. Kalau kita faham, nak faham tu balik. Maknanya kalau kita nak mati kerana Allah di jalan Allah, maka hidup tu kena kerana Allah dan juga di jalan Allah. Dan kalau kita nak hidup kerana Allah dan di jalan Allah, maka hidup kita tu mesti dalam bentuk ibadat kita kepada Allah. Sama ada dia mahdoh, ibadat ritual yang betul dan juga ibadat-ibadat umum kerja tu boleh jadikan ibadat umum. Kemudian dia punya pokok pangkalnya di mana? So, solat. Pokok pangkalnya di so, solat. Jadi maksud ibadat seluruhnya kata Syekh Abdul Salam Syekh Abdul Izzuddin bin Salam, kulluha seluruhnya ialah taqarrubu ila Allah Azza wa Jalla. Iaitu bertaqarrub mendekatkan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla. Wa ya'ni taqarrubu ila Allah Azza wa Jalla yang dikendaki, yang dimaksudkan dengan takarub, mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla tu apa dia? Al-Qurbu min judihi wa ihsanihi al-mukhtasina bi'ibadihi al-mu'min. Al-Qurbu maksudnya kedekatan daripada jud. Jud ni maksudnya uh, kurnia dia yang tak terperi. Jud ni. Jud ni Allah Ta'ala Ta ni salah satu nama dia tu apa? Jawad. Al-Jawad. Apa makna Al-Jawad? Al-Jawad, Al-Jawadul Karim. Kan? Al-Karim tu maksudnya pemurah. Al-Jawad ni maksudnya Allah oh Ta'ala memberi tanpa dimint, tanpa diminta. Sebab tu Rasulullah SAW bila masuk bulan Ramadan, Ajwadun Nas. Dia sebutkan manusia yang paling pemurah. Artinya Rasulullah ni memberi tanpa diminta. Banyak pula diberinya. Maka takarub kat sini, kur, maksud kurb ataupun kurbah ataupun takarub dekat tu ialah dekat dengan kebaikan Allah Subhanahu taala dekat dengan kepemurahan Allah Subhanahu taala yang Allah Taala khususkan bagi hamba-hambanya yang ber, beriman. Kan itu dalam Quran kalau kita perhatikan kalimat rahim Allah Taala khususkan hanya untuk orang beriman. Allah Taala ni rah. Dia bersifat dengan sifat rahmah. Maaf, ni maksud kasih sayang. Dan daripada sifat rahmah terbit dua nama, Rahman dan Rahim. Rahman ni maksudnya nikmat yang Aku nama kasih sayang sifatnya umum. Apa yang bersifat meratai setiap makhluknya. Sama ada yang soleh maupun yang tak soleh. Sama ada yang baik maupun yang tak baik. Sama ada dia manusia atau bukan manusia. Mana Rahman. Sebab tu disebut Ar-Rahmanu ala al-Arshistawa. Ar-Rahmanu ala Ar al-Arshistawa. Ala Sebahagian ulama' nyatakan bahawa rahmat Allah Ta'ala itu dalam taksirnya rahmat Allah Ta'ala itu meliputi seluruh alam bermula daripada arasnya sampailah kepada makhluknya yang terkecil. Sebab itu dalam satu ayat Al-Quran disebutkan وَرَحْمَةِ وَسِعَدْ سْكُلَّ شَيْءٍ Dan rahmatku itu meliputi tiap-tiap sesuatu. Itu rahmat yang sifatnya umum. Rahman. Tapi bila rahim, dia terkhusus bagi orang beriman. Kita perhatikan beberapa ayat Al-Quran. Contohnya dalam firman Allah subhanahu taala disebutkan Ya ayuhallazina ya ayuhallazina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu wa asila huwa yusalli alaikum wa malaikatuhu liukhrijakum minal zulumati ila nur wa kana bil mu'minina rahima Maksudnya wahai orang beriman berzikirlah kepada Allah SWT dengan zikir yang sebanyak-banyaknya bertasbihlah kepadanya pada setiap pagi dan petang Kemudian dialah Allah dan juga para malaikatnya yang berselawat ke atas kalian orang beriman supaya kalian bebas daripada berbagai-bagai kegelapan kepada cah cahaya. Adapun Allah Taala itu wa kana bil mu'minina rahima. Terhadap orang-orang beriman bersifat rahim. Itu juga ayat lain contohnya berkaitan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص بالمؤمنين رؤوف الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم Baik, رحيم Jadi rahim digunakan di hujung tu rahim. Sebab tu dalam kitab-kitab bila mensyarahkan tentang nama Rahim ni bagi Allah SWT artinya rahmat yang terkhusus bagi orang ber orang beriman. Baik. Jadi wa ayu amila wa ayu amila al ilaihi muamalatan min taqarrubin min man taqarraba ilaihi bi-tha'ah wa-ta'zim wal-khudu' wa-tafkim wa illa fal qurbu min zatih muhal ya'na qurbu li anna al qurb wa min sifati al dan orang yang mentaqarrubkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu dia bertaqarrub dengan perkara-perkara yang dapat mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala daripada berbagai-bagai bentuk ketaatan bi ta'ah makna dengan cara ketaatan dan ta'zim ta'zimnya maksudnya mengagungkan Allah Subhanahu kerana dalam taqarrub tu ada sif ada apa ada perbuatan mentakzimkan Allah Subhanahu dalam solat kita ada mentakzimkan Allah Subhanahu bermula daripada kita angkat takbir Allahu akbar Allahu akbar Allah maha besar maknanya bila kita sebut Allahu akbar maka dalam kesedaran kita seharusnya yang lain semudah tidak akbar dah. Allah maha besar Maknanya sudah tidak ada lagi yang akbar pada waktu itu selain daripada Allah Subhanahu SWT. Dan ini hal kerohanian yang harus di, diusahakan. Dan cara mengusahakannya pertama ialah dengan membanyakkan zikir dan juga menjauhi maksiat. Kerana maksiat tu menyebabkan mata hati kita tumpul, hati kita tu menjadi keras sehingga apa nama, kerohanian ibadat solat kita tu tak dapat lagi kita rasakan. Bukan saja kerohanian ibadat solat, tetapi juga kerohanian berbagai-bagai ibadat lain tidak dapat kita rasakan dan tak terkesan pada pada hati. Ya Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Kemudian dalam surah kita sebut wajah tu wajhiyal ladzi fatara samawati wal ard. Pada saat itu aku berhadap kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi. Dan kita tidak pada saat kesedaran kita kita memalingkan daripada ciptaannya iaitu langit dan bumi kepada Maha Penciptanya iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab tu kiblat solat zahirnya itu Kaabah ataupun kiblat batinnya telah kepada kepada Allah SWT. Berhadap kepada Allah Subhanahu SWT. Dan di situlah sebenarnya letaknya esensi tasawuf. Tasawuf ni sebagai satu apa al-janib al-ruhi minal Islam. Bahagian aspek kerohanian dalam Islam. Kata Syekh Ahmad Zaruk rahimahullah. Tasawuf ni kalau nak ditarifkan ada sekitar 2,000 tarif. Tetapi al-maksud kulluha, maksud daripada semua ta'rif tu kata dia, sidqut tawajuhi ilallah. Benar fokus hati kita, benar berhadap hati kita, hati kita itu tu kepada Allah. Jadi bila kita sebut wajah tu wajah lillazi fatara samawati wal ard, aku hanya berhadap kepada Allah pencipta langit dan bumi, itu tujuannya ialah kita nak wujudkan sidqut tawajuh ilallah. Mana betul kita berhadap kepada Allah SWT. Sebab tu dalam Ihya Ulumiddin ada satu bahagian tu bila Imam Ghazali bahas tentang makna tauhid dia ada sebut. Dia kata apa? Dia kata ketika kita mengucapkan, ini berlaku pada diri kita, diri saya sendiri. Mana bila kita mengucapkan wajah tu wajah lillazi fataras samawati wal ard, itulah pendustaan pertama kita di pagi hari. Mana waktu kita solat subuh, Allahu akbar. Kita pun baca doa iftitah, sampaikan wajah tu wajah lillazi fataras samawati wal ard. Kata Imam Ghazali, itulah pendustaan pertama kita kepada Allah Subhanahu taala. Kerana di lidah kita mengucapkan aku berhadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sedangkan hati itu berpaling kepada banyak perkara yang banyak perkara selain Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bagaimana nak mewujudkan keselarasan hati dengan per, dengan perkataan tu? Ha, ini satu perlu kepada suatu mujahadah. Jadi dalam solat mana dalam ibadat seluruhnya tu adanya unsur ta'zim. Maknanya mengakunkan Allah SWT. Ada unsur khudu' ah, Khudu' maknanya merendah diri. Menghina diri di hadapan Allah SWT. Merasakan diri itu la syait di hadapan Allah SWT. Maknanya la syait ini bukan apa-apa pun kita ni di hadapan Allah SWT. Kan dalam Al-Quran tu Allah Taala menemplak orang-orang kafir. Eh? Yang kita baca dalam surah Yasin. Dia kata, Awalam yaral insanu anna falaknahu min nutfatin fa'idha huwa khasimu mubin. Apakah manusia merujuk pada orang kafir. Apakah orang kafir itu tak melihat? Orang kafir itu tidak melihat bahawa dia dijadikan daripada air mani yang hina. Tetapi bila dia dah besar, dia lah menjadi penentang Allah Ta'ala yang palingnya? Paling nyatu. Jadi solat tadi nak menyedarkan kita tentang hakikat ubudiah kita. Hakikat kehambaan diri kita. Dalam kitab-kitab Tauhid dia kata kan, makna uluhiyah tu, Allah mustarunin an kulli masiwah. Allah Ta'ala tu terkaya daripada sekalian makhluknya. Maknanya Allah Ta'ala tak berhajat sikit pun kepada makhluknya. Dan dia tak berhajat sikit pun kepada amal kita. Dia tak hajat sikit pun kepada amal kita. Kalau seluruh alam ni sepakat tak nak menyembah Allah, tidak merugikan Allah. Walau sezarah, walau sedikit pun. Kalau seluruh makhluk dalam alam ni pakat, dalam alam ni pakat nak taat pada Allah, tidak pun menambahkan kekayaan bagi Allah sementara. Kerana Allah Ta'ala tak ambil faedah daripada hamba-hambanya Kenapa dia bersifat Al-Jawadul Karim? Allah Ta'ala tu bersifat maha pe, Pemurah dan dia terus mem memberi tanpa diminta. Ada tafkhim. Ada membesarkan Allah Subhanahu Taala. Jadi itu maksud takarub ilallah. Takarub dalam erti kata mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala dalam bentuk ketaatan. Bukannya takarub dalam... Takarub bukan maksudnya mendekatkan diri dalam bentuk zat dengan zat. Kenapa? Wa illa falqurbu min zatihi muhal. Kenapa? dekat kepada Allah Taala dengan zatnya itu adalah sesuatu yang muhal makna mustahil kenapa kerana li anal qurba wal bu'da min sifatil ajsam kerana kedekatan dalam bentuk benda apa zat dengan zat ni itu adalah sifatnya jisim dan Allah Taala tu laisa bi Imam Ghazali kata wa annahu laisa bi jismin musawwar dia bukanlah jisim yang berbentuk eh. jadi maha suci Allah Subhanahu wa taala dari sudut apa nama kejisiman itu sebut. Jadi maksud kita dekat pada Allah bukan macam saya dekat dengan Cik Alimi, dengan yang tuan-tuan ni -tuan. maknanya kita duduk dekat sini. Aa, ada jisim dengan jisim. Eh, sedangkan Allah SWT tu tidak tidak bersifat dengan sifat-sifat kejisiman. Walikur bihi min khalkihi maknayan. Adapun kedekatan Allah SWT daripada hambanya itu, apa daripada makhluknya itu ada dua makna. Ahaduhuma <Tanmeselefon> kurbuhu bil ilmi wa ru'yati wa Yang pertama sekali ialah dekatnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu dengan ilmu dengan penglihatan maknanya Allah Taala tu sentiasa melihat memantau kita dalam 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 dalam, hadis. dalam hadis dalam sebuah hadis Nabi so SAW sebutkan al ihsanu an ta'budallaha kaannaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak ihsan tu ialah anda beribadah seolah-olah melihat kepadanya dan kalau anda tidak melihat kepadanya maka sesungguhnya dia itu melihat kepada kepada anda. Wasyumul sultan. Maksudnya de, kedekatan Allah Taala dengan makhluknya itu ialah kerana kekuasaannya yang meliputi tiap-tiap tiap-tiap se, sesuatu. Tak ada satu pun dalam alam ini daripada yang besar sampai yang pada kecil itu yang terlepas daripada kekuasaan kekuasaan Allah Subhanahu Taala. Sebab tu ada saya baca kisah seorang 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 pemerintah Ketika dilantik menjadi pemerintah, dia bertemu dengan seorang soleh, seorang alim. Lalu dia minta nasihat, dia kata. Dia kata, orang alim ni kata kepada kamu. kepada kepada orang apa, kepada pemerintah ni lah. Dia kata. Kamu ini sebenarnya adalah sebahagian kecil daripada keseluruhan wilayah kekuasaan Allah SWT. Maksudnya kamu ni yang memerintah negara ini, yang walaupun macam mana besar pun negara ini, kamu yang memerintah negara ini hakikatnya hanyalah sebahagian kecil daripada keseluruhan wilayah pemerintahan Allah Subhanahu Wa Allah Taala tu apa? Walillahi mulkus samawati wal arb. Bagi Allah lah kerajaan langit dan bumi. Jadi dia nak tanamkan dalam diri ataupun dalam pemikiran pemerintah tadi sadar diri bahawa hakikatnya kita ni bukan apa-apa. Kita ini jangan bila Maksud bila seorang pemerintah dia rasa dia lah berkuasa atas tiap sesuatu maka dia akan jadi seperti Firaun. Pana rabbukumul a'la dia kata aku ni Tuhan kamu yang tertinggi tapi dia kena ada satu kesadaran bahawa di atas dia itu adalah Allah Subhanahu wa taala yang menguasai segala sesuatu. Eh? Jadi itu wasyumul sultan maknanya kekuasaan Allah Taala yang meliputi setiap makhluknya. Makna yang kedua wasani al-qurbu bil judi wal ihsan. Iaitu kedekatan Allah SWT dengan limpah kurnianya dan juga kebaikannya. Falkurbul awal, maknanya kebaikan dalam bentuk yang pertama tadi, iaitu kedekatan dari sudut pengetahuan Allah Taala tentang makhluknya. Maknanya Allah Taala ni pengetahuan kita kita apa pengetahuan Allah Taala tu sangat dekat dengan kita. Maknanya tak ada satu perkara pun yang tersembunyi daripada pengetahuan Allah Subhanahu Taala sama ada apa yang nampak ataupun yang tersembunyi. Eh, yang kita tahu ataupun yang kita tak tahu. Eh. Dalam masa kita sa'i tu, contohnya kita sebut apa? Ketika kita berlari dekat lampu hijau tu, kita baca satu doa. Rabbi ufir warham wa'fu wa takarram wa tajawas amma ta'lam ta innaka ta'lamu ta ma la na'lam innaka antallahu al-a'azul akram. Maksudnya, Rabbi fi warham. Tuhanku, ampunkan aku, kasihanilah aku. Wa'fu wa taqarrab, maafkanlah aku dan berbuat baiklah kepada aku. Wa tajawaz amma ta'lam. Berlebih kuranglah dengan perkara-perkara yang kau tahu tentang diri aku. Maksudnya berbagai-bagai kesalahan, dosa yang Allah Ta'ala tahu, minta Allah Ta'ala berlebih kuranglah. Abaikanlah. Inna ka ta'lam ma la na'lam kerana sesungguhnya kau mengetahui apa yang kami tak tahu. Wa antala Allah la al azul akbar. Kan engkau sesungguhnya adalah Allah yang Maha Mulia lagi Maha terpuji. Jadi maksud dia di sini bahawa kedekatan Allah Taala dengan makhluknya dalam konteks yang pertama iaitu kedekatan dari sudut pengetahuan, dari sudut peng, peng, melihat, pemantauan dan juga kekuasaan, pengliputan kekuasaannya itu itu umum bagi semua makhluknya. Dijamin jamiil akwal. Adapun makna kedekatan dengan erti dekat dari sudut apa limpah kurnianya dan juga ihsannya itu maka itu adalah khas bagi ahlul iman bagi orang-orang yang beriman wa dalla ala al-qurb al-awwal qawluhu ta'ala ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum surah al-mujadilah atau al-mujadalah ayat ke-7 adapun aspek pertama kedekatan Allah Taala dengan makhluknya tadi itu di dalil dalilnya ialah firman Allah Taala ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum dan tidaklah maksudnya uh, Perbicaraan tiga orang itu Melainkan Allah adalah yang keempat Mana bila kita ni Contohnya kita kat sini Dalam bilik ni kita ada berempat Dicampur pula mungkin yang ada dekat Apa nama? Online ni Entah berapa saya tak pasti Mungkin okay, ramai Tapi nak cerita Allah Ta'ala tu Mengetahui tiap-tiap seorang daripada kita Mengetahui, mendengar, melihat, memantau Apa? Nah, setiap orang daripada kita Maka dia sebutkan Allahur bi'unghum kat sini Mana kalau tiga orang ada kat situ Berbicara kena ingat Allah yang keempat yang melihat yang mendengar yang mengetahui apa yang kita bicarakan itu aspek pertama Permana wadalla 'alal qurbi sami dan dalil bagi kedekatan yang kedua iaitu dari sudut ihsannya Allah Subhanahu wa taala dan juga jud ataupun limpah kurnia Yang Allah Taala bagi orang beriman ialah firman Allah Taala taala wasjud waqtarib dan hendaklah engkau bersujud kepada Allah dan mendekatkan dirimu kepada Allah. Sebab itu dalam satu dalam taksir disebutkan ni. Eh? Imam Ghazali ada sebut dalam satu tulisan dia. Dia kata ketika Rasulullah sallallahu alaihi ayat ni wasjud waqtarib dan surah al-alaq ayat terakhir wasjud waqtarib itu merujuk kepada apa yang Rasulullah sallallahu doakan di dalam sujudnya. Allahumma a'udzu bi Allahumma a'udzu bi rahmat Allahumma a'udzu bi uh, bi rahmatika bi mu'afatika min azabik. Allahumma a'udzu bi mu'afatika min azabik. Ya Allah, aku berlindung kepada aku berlindung dengan kemaafan-Mu daripada azab-Mu. Kemudian Nabi SAW, SAW sambung. Allahumma a'udzu bi rahmatika min sakhatik. Ya Allah, aku berlindung dengan rahmat-Mu daripada murka-Mu. Dan akhir sekali Nabi SAW, SAW berdoa, disebutkan Allahumma a'udzu bik, Allahumma inni a'udzu bika minkah. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripadamu. Subhanaka la nuhsi sana'an alaika kama asnai ta'ala nafsik. Maha suci engkau. La nuhsi sana'an alaika. Alaika tidak terhitung puji-pujian ku terhadapmu. Kama asnai ta'ala nafsik sebagaimana engkau sendiri memuji dirimu sendiri. Jadi, ulama' membahaskan bahawa maksudnya itu berlakunya takarub Rasulullah SAW kepada Allah SWT. Allah Daripada memandang kepada perbuatan Allah, apa dia? Aku berlindung daripada, aku berlindung dengan kemaafanmu, itu perbuatan. Dengan, daripada, aku berlindung dengan kemaafanmu daripada, daripada, apa? Daripada azab, itu perbuatan Allah Ta'ala. Tapi perbuatan ini berpunca daripada sifat yang ada pada zat Allah SWT. Iaitu, aku berlindung dengan rahmatmu daripada, Murkamu. Kerana azab itu berpunca daripada murka Allah. Adapun kemaafan tu bermunca, berpunca daripada rahmat Allah. Dan kita kena faham bahawa sifat itu adalah apa nama sifat itu berdiri dengan zat Allah Subhanahu Wataala. Itu yang kita tahu itu sebutkan. Maka sebenarnya kita berlindung kepada Allah dengan dengan Allah, dengan Allah Subhanahu Wataala. Kerana Allah Subhanahu Wataala maha kaya. Allah SWT tu boleh berbuat apa sahaja. Maka tempat kita berlindung itu adalah kepada Allah Taala. Fafiru ilallah, maka berlarilah kamu kepada Allah SWT. Dan ayat yang lain contohnya dia sebutkan, Aina yashrabu bihal muqarrabun air mata apa mata air yang diminum dengannya oleh golongan muqarrabun surah al mutaffifin ayat 28 contohnya ayat lain fa in kana min al muqarrabin faruuhun wa raihaanun wa jannatun na'im maka adapun sekiranya ia ter, ia termasuk dalam kalangan golongan muqarrabun muqarrabin eh muqarrabin faruuhun wa raihaanun wa jannatun na'im ruh ni maksudnya perasaan apa gembira raihan ini raihan ni uh, suatu nikmat yang berada di syurga wa jannatu naim wa jannatu naim syurga yang penuh dengan nik nikmat jadi akhir sekali disebutkan wa fadailul ibadat wa syarafuha wa fadailul ibadat wa syarafuha ala qadri darajatiha wa faidatiha fa haitsu azmatil faidah kanatil ibadatu afdal Adapun kelebihan tiap-tiap ibadat itu dan kemuliaannya mengikut kadar uh, darjat tiap-tiap ibadat tersebut dan faedah-faedah yang ada padanya. Maka semakin besar faedahnya, maka ibadat itu juga makin af afdol. Jadi ini sebagai suatu mukadimah nak ceritakan uh, bahawa ibadat yang paling afdol tu adalah solat kerana di dalamnya terdapat pertama syaraf kemuliaan yang tinggi. Kita dah cerita tadi bahawa Nabi SAW tu dijemput oleh Allah Ta'ala untuk dihadiahkan dengan solat. Kemudian di dalamnya tu juga terdapat banyak kurnia dan kelebihan yang Allah sediakan serta hukuman yang Allah siapkan untuk orang yang meninggalkan solat juga ber juga berat. Jadi itu menunjukkan betapa besarnya kedudukan solat di dalam pandangan pandangan Allah Subhanahu <Its1> dan nanti insya-Allah kita akan sambung lagi pada perenggan yang selanjutnya insya-Allah. Wallahu taala. Jasa kalau keran kepada Fadil Ustaz Muhammad Nasir atas kupasan Uh, kitab Al-Qasir Salah ya, yang uh, <tuh> sangat bermakna uh, dalam konteks kita memahami uh, kepentingan objektif solat sebagaimana yang telah dinukilkan dalam kitab apa maqasid solat tulisan Azuddin Abdul Salam dan memang pun uh, ini disebut oleh Ustaz tadi buku ni pun ada yang yang telah pun diterjemah ya, dalam bahasa bahasa Melayu oleh sahabat kita ya insyaallah dan beberapa program-program walaupun -program pun di ketaksilaan dan digunakan juga buku itu untuk diperluaskan ya, eh, kefahaman-kefahaman tentang solat maqasid ya, eh, tujuan matlamat objektif uh, solat tersebut jadi uh, kita ada masa insyaallah sebelum apa ni uh, kita nak pindah kepada Haji Khailani ni kalau ada uh, persoalan ataupun uh, penambahan daripada al-ali usrah. Ana buka dulu. InsyaAllah, allah silakan. Silakan uh, yang ada ada di di, di di anjung ataupun di rumah masing-masing. Silakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Prof. Ya. Uh, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Salat ni sebenarnya adalah satu ibadah yang amat penting untuk kita semua. Kerana dia Allah telah meminta kita untuk menjalankan ibadah ini lima kali dalam sehari. Ya. Yeah. Dan dari segi masanya pun kita lihat ianya bukanlah sesuatu yang yang ganjil ya cara dan waktu yang diminta untuk kita mengingat Allah dan untuk berjumpa dengan Allah kalau kita ingat ya pada asalnya solat ni 50 waktu dan diturunkan kepada 5 walaupun dari segi pahala yang didapati adalah 50 dan di sini ya perlu kita uh, cuba fikirkan ya kerana solat ini ya, ialah sesuatu perkara yang walaupun nampak ya bahawa kita seakan-akan melakukan pergerakan ya melakukan pergerakan iaitu sujud uh, rokok dan lain-lain lagi tetapi yang sebenarnya yang lebih penting daripada itu ialah apa perasaan kita ya apabila kita melakukan solat itu apa yang terlintas di hati itu ya yeah. Dan inilah dia kelebihan yang ada ya, pada solat dan memang pada semua ibadah. Kita merasa seronok untuk melakukannya. Dan ianya kita tidak rasa bahawa ianya satu perasaan. Tetapi kalau kita masih lagi merasakan bahawa bila kita melakukan solat, melakukan puasa, memberikan sedekah, itu satu bebanan. Jadi kita kena cari hati kita ya. Mengikut ulama' hmm. kata kalau tak jumpa hati kita ni dekat Quran, kita cari tempat lain lah. Kalau jumpa, <laughs> tak jumpa juga kat solat, cari tempat lain lah. Kalau dah tak ada, kita kena minta kat Tuhan hati yang baru. Ha, karena kerana hati kita ni dah terlampau kotor sangat. Jadi Alhamdulillah terima kasih kepada Ustaz kerana berkongsi ya, dalam perkara solat ini. Dan ini adalah satu-satu ibadat yang amat penting. Dan dia uh, mengingat kita bahawa apakah perhubungan kita dengan Allah adakah setakat ilmu sahaja ilmu ataupun sehingga hati kita telah bertauhid kepada Allah dan ini kita lakukan tiap setiap hari sebanyak lima kali wallahu alam terima kasih prof datuk atas pertambahan perkongsian eh. macam mana kita uh, memahami tentang uh, kepentingan eh, bila solat itu sesuatu yang sangat uh, bermakna. Kadang-kadang bila kita ada masalah, uh, pada masa itu, kalau bagi orang yang ada pengalaman, untuk, untuk kita mengadu, hanya kepada Allah SWT secara ikhlas, seperti disebut oleh Datuk Kamarul tadi, uh, meletakkan solat sebagai tempat di mana kita mengadu kepada Allah SWT. Uh, ini, ini penting. Ya segala permasalahan-permasalahan peribadi, keluarga, negara dan sebagainya. jadi ha, solatlah tempat yang antara yang terbaik ya, untuk kita mendapatkan kekuatan sisi Allah SWT. Silakan yang lain-lain kalau ada tambahan. Assalamualaikum. Saya nak tanya sikit. Ya, sila-sila. Uh, Siapa tu? Kata. Uh, Anda sebab guna handphone ni tak pernah nampak uh, nama tadi tu. Uh, sila sila teruskan. Uh, bagi, bagi tahu nama kembang. je. Saya gambar. Assalamualaikum <laughs> Ya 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 ya. Oh ini ni Tok Faizul eh? Ya? Oh, ya ya ya. <laughs> Allahuakbar. Dengan selalu mata ingat saya, kenal saya, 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 saya. <laughs> sila sila Apa sila dengan, teruskan teruskan. Syekh Islam uh, dengan Said pada zaman Sanusi. Adakah dia uh, sama dengan zaman pada zaman Sanusi ataupun dia Se -se selepas itu dan apa dia uh, sumbangan daripada gerakan uh, Zaman Sanusi Allah Allah ok siapa Syekh Mustafa Sabri dia? ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah. Syekh Mustafa Sabri ni Syekhul Islam Kerajaan Osmania dan dia hidup sezaman dengan Syekh Said uh, Badiu zaman Said Nursi. Dan kita kena faham bahawa di Turki ni ulama tu ramai. Dan masing-masing ada memainkan peranannya lah. Uh, Syekh Musaffa Sabri dengan peranannya, dengan keilmuannya, dan penguasaannya terhadap ilmu pengetahuan bagi menghadapi apa nama ni serangan pemikiran ataupun al ghazwul fikri yang menyebabkan beliau mengarang sebuah buku Pak Jilid Maufkiful Ilmu Wal Alam uh, Min Rabbil Alamin. Tak saya gitulah judul dia. Judul dia agak panjang dan saya ada lah naskah tu, empat jilid. Uh, agak menarik buku tu dan sayangnya belum ada yang menterjemahkannya ke dalam bahasa Melayu. Cuma tesis-tesis yang ditulis tentang beliau ni banyak. Antara lain ada seorang sahabat saya tu, uh, saudara Helmi Marjunid. dia buat tesis master dia berkaitan dengan apa nama Syekh Mustafa Sabri ni, pemikiran kalam dia, kritikan terhadap apa nama kritikan terhadap atheism. Tak siap saya begitulah judulnya. Eh, berdasarkan, berdasarkan kepada penulisan Syekh Mustafa Sabri inilah. Dan dia kita kena faham dia berjuang dengan ilmu dia. Sebab jihad ni dia bukan saja jihad fizikal kan. Tetapi ada satu dipanggil jihadul kalimah. Mana jihad dengan kalimah, jihad dengan ilmu dia berhadapan dengan serangan pemikiran yang sebenarnya lebih mematikan daripada serangan serangan fizikal. Fizikal dia membunuh tubuh badan kita. Tapi serangan pemikiran ini membunuh iman kita. Jadi ketika berlakunya penterjemahan karya-karya yang bersifat etistik, mengangkat idea-idea materialisme, etisme, sekularisme di Turki waktu itu sebelum sebelum terjadinya apa yang kita kata sebagai rampasan kuasa atau penggulingan Khilafah Osmaniyah tersebut, dia sudah ada gerakan gerakan kebudayaan, gerakan pengetahuan serangan pemikiran terhadap Islam. Jadi dia menjadi benteng pertama, benteng dalam mempertahankan serang, apa, umat Islam daripada serangan pemikiran tersebut. Dan peranan dia ni dimainkan juga oleh Syed Nursi. Cuma lebihnya Syed Syed Nursi. Syed Nursi ni, kita uh, Memang terkenal lah dengan kitab dia Rasa Ilun Nur. Saya ingat ada dalam 10 jilid kalau tak 10 jilid. Himpunan tulisan-tulisannya. Syekh Syed Nursi ni dia mempunyai jamaah. Dia mempunyai pengikut yang ramai. Melalui murid-murid dia. Eh, kalau di Turki tu banyak lah. Kalau di Turki. Uh, seperti Hayrat Foundation ada lagi yang lain-lain. Dan uh, Syekh Syed Nursi ni dia bertitik tolak daripada pemahaman terhadap Al-Quran tu sendiri. Semasa Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT beberapa tahun yang lepas saya sempat berkunjung ke Turki uh, mengikuti program Hairat Foundation ni lah. Kebelah ada sahabat saya tu, Ustaz Ahmad Khairul Nizam ni, dia uh, kawan pada Ustaz Sadiq kita. Ustaz Sadiq kita di Malaysia tu, Sadiq. Uh, dia, mana kami ke sana, dapatlah berkunjung ke tempat Syed Syed Nursi tu di tempat tahanan beliau. Di Barla, berdekatan dengan Tasik Agirdit di, di wilayah Isparta. Eh. Di situ dia ditahan sekitar tujuh ke lapan tahun. Dan uh, uh, di situlah dia bermula mengarang apa dipanggil Rasa Il Nur Dan dia cuba membuktikan Ijazul Quran. Kitab Rasa Il Nur tu dia berkisar pada pembuktian Ijazul Quran bagi menolak serangan faham materialisme dan juga sekularisme pada waktu itu. Dan Syed Said Nursi ni, dia meninggal dunia sampai hari ni kubur dia pun kita tak tahu kat mana. Dia ditanam tapi kemudiannya dibongkar dan sekarang ni kita tahu, tak, tak tahu di mana jasadnya berada maknanya betapa dia ditakuti ketika hayatnya dan juga ketika hidupnya. Dan adalah kalau sejumpa orang tu cerita eh. Dia kata kalau zaman awal-awal apa nama sekularisme di Turki, sekularisasi Turki dulu hatta kalau dalam rumah simpan Quran pun tak, tak boleh ditangkap di penjara. Eh. Maknanya memang betul-betul usaha untuk membenam Islam, menghapuskan is Islam. Tulisan-tulisan Arab tu tak tidak dibenarkan. Dan salah satu jihad Syekh Said Nursi ni ialah dia berupat berusaha untuk memelihara tulisan Arab atau dan juga bahasa Turki Osmani. Bahasa Turki yang ada sekarang ni dia bukan dia bahasa kemudian kan? Dia bahasa Turki Osmani dulu dengan tulisan dia tu. Kalau kita tengok, aku nama kita ada kita ada tulis dia uh, special, juga lah. dia berusaha untuk memelihara itu dan percayalah bahawa sekarang tak ramai boleh baca pun orang Turki, tak ramai boleh baca dan percayalah bahawa terlalu banyak khazanah ilmu yang tersimpan dalam gudang kerajaan Turki, Osmaniyah yang tak terbongkar kenapa kejahilan terhadap terhadap bahasa bahasa. Turki Osmani itu. Jadi jihad dia itu salah satunya ialah menjaga menjaga bahasa dan tulisan tulisan Arab. Selain daripada dia buat apa nama naskah Quran tawafuk dan sebagainya itu sebagai satu cara nak membuktikan apa nama membuktikan ijazul Quran. Tapi itu kelebihan lah. Memang dia hidup sezaman uh, sehingga di komen saya, saya ingat saya pernah dengar komen komen Syekh Mustafa Sabri sendiri tentang Syekh Said apa Syekh Said Nursi dia kata bahawa Syekh Said Nursi ni telah mencapai lebih daripada apa yang dia apa yang Syekh Mustafa Sabri sendiri usahakan. Ha, itulah. Saya kalau nak tahu tentang Syekh Said Nursi tu, bacaan santainya ada satu novel, jodolnya Api Tauhid. Carilah. Jodol novel tu Api Tauhid, karangan Habibur Rahman al Shirazi. Pengarang buku Ayat-Ayat Cinta tu. Ha. cuba cari. Saya suka baca tu kerana menarik. Memang dia cuba menceritakan secara faktual tentang perkembangan pemikiran Syekh Said Nursi. Wallahualam. Okay. Terima kasih yeah. uh, atas uh, persoalan yang ditanya oleh Dr. Faizul tadi. Prof. Faizul tadi. Silakan, ada lagi tak sebelum sebelum kita pindah kepada sesi bersama dengan... Masih ada lagi? Silakan. Satu lagi. Kalau tak ada, minta Ustaz Promoskan sikit Ustaz dalam satu minit. Okay lah. Perbincangan sure. untuk malam ni lah. Bukan rumus tajuk lagi. Tak habis lagi tu. <laughs> InsyaAllah nanti kita akan sambung lagi perbincangan kita. Okey. Kitab ni sebenarnya nipis saja dia tak terlalu tebal. Yang cuma mungkin saya nak saya tak pasti tapi yang sebenarnya yang diterjemahkan tu ialah Maqasidus Saum ataupun Maqasid Puasa oleh id. Uh, saya tak pasti sama ada Maqasid Solat tu sudah diterjemahkan ke belum. Tapi kalau ada orang rajin sila, minta tolong terjemahlah. Manfaatnya sangat besar eh kepada kepada masyarakat kepada kita semua apatah lagi kita Anak anak ha, cuba double check ustaz kata ha. selah Marwan yang yang Syekh Marwan terjemah tu bukan itu ke maka siyum uh, maka puasa. ya yeah. ni Salah solat pun macam dah ada tu tapi Allah Allah tak jumpa tapi kalau puasa tu apa ya yeah. yeah, kalau dia, dia, dia puasa lah. betul puasa ustaz, lah puasa lah. dia, dia kata bukan tak Eh, ya maka si maka si saum tu dah lama dah dalam muda dah dalam okay, da? solat tu tak tahu lagi kita check baliklah insyaallah eh kalau ada alhamdulillah insyaallah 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 baik okey jadi saya kalau khairan kasirah Okay. terima kasih okay. banyak okay. atas pembentangan kita kita, kita sambung lagi insyaallah pada